KPM。<K> Hello, Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada anda yang sedang menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Wani Kerry, host anda untuk hari ini. Baiklah, seperti biasa sebelum kita mulakan setiap pembelajaran kita, Wani nak ingatkan kepada anda semua untuk sentiasa patuh pada SOP. Bagaimana caranya? Sentiasalah pakai hand sanitizer apabila anda menyentuh apa-apa permukaan sekalipun. Pakailah pelitup muka dan jaga penjarakan sosial sekurang-kurangnya 1 meter apabila anda berada di tempat awam. Baiklah. Ha, untuk subjek hari ini agak istimewa sedikit kerana apa? Ia merupakan subjek yang diambil oleh pelajar-pelajar sekolah teknik sahaja dan tidak banyak sekolah yang mengambil subjek ini hanya sembilan buah sekolah sahaja iaitu subjek pengajian kejuruteraan awam. Jadi jom kita nak tahu siapa guru jemputan kita hari ini. Kita saksikan dulu profil beliau. berusaha untuk menjadi yang lebih baik itu dia mutiara kata yang dipilih oleh guru kita hari ini. Kita persilakan Cikgu Wahidan. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam. warahmatullahi ya. wabarakatuh. Sihat Cikgu? Ya, sihat. Cikgu dari Sekolah Menengah Teknik Kuantan Pahang ya, ya. dan telah berkhidmat selama 21 tahun. 21 tahun tu Cikgu mengajar subjek pengajian kejuruteraan awam ini. Uh, ada dua subjek sebenarnya saya ajar. Uh -huh. Selain daripada subjek pengajian kejuruteraan awam, uh -huh. saya juga mengajar subjek lukisan kejuruteraan. Wow, two in one sekali lah yeah, cikgu. Wah, hebat cikgu Waidan. Okey cikgu, sebelum kita mulakan, apa kata Wani nak jemput cikgu ke meja istimewa kita? Mari cikgu. Kita sama-sama nak tanggalkan pelitup muka kita. Tapi sebelum tu cikgu boleh pakai hand sanitizer yang disediakan. Ha, dan kita boleh simpan pelitup muka di dalam bekas yang telah pun disediakan. Okey. Cikgu boleh buka mask, letak dalam bekas itu. Pani pun boleh buka emas. Ha, barulah boleh kita hirup udara segar kan. Tapi yang paling penting nak buka emas pun make sure ada penjarakan sosial sekurang-kurangnya 1 meter. Baik cikgu, sebelum kita uh, teruskan dengan sesi pembelajaran kita lah. Wani nak tanya, untuk hari ini uh, subjek pengajian kejuruteraan awam ini apa yang ingin cikgu fokuskan? Bahagian mana tu nak fokus? Jadi pada hari ini saya akan uh, mengajar atau apa, berkongsi maklumat uh, untuk tajuk satu mm -hmm. dalam uh, tajuk tingkatan empat, tingkatan empat. iaitu penge tajuknya Pengenalan uh, kepada Kejuruteraan Awam mm -hmm. Pengenalan Okey, jadi uh, untuk subjek ini mungkin cikgu boleh ceritakan sikit, mungkin mereka yang tidak tahu um, adakah semua uh, pelajar tingkatan empat dan lima itu ambil ataupun ini merupakan elektif mereka? Uh, ini adalah merupakan uh, mata pelajaran elektif teknikal mm -hmm. ataupun ringkasannya MPET jadi untuk sekolah teknik ini hanya pelajar tingkatan 4 dan tingkatan 5 saja yang mengambil subjek ini. Ah, Okey, itu dia keistimewaan sekolah teknik. ya. Okey, jom. Tapi sebelum itu, apa kata kita berehat seketika, kita bagi peluang untuk cikgu kita bersedia untuk mengajar hari ini. Dan jangan ke mana-mana, kita kembali dalam Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM Adik TV KPM Didik TV KPM Bagi saya, tajuk yang mencabar dalam subjek pengajian peran awam ini ialah tajuk tajuk tak segeran Di mana kita perlu mengambil nilai-nilai panjang asas dan lebar asas untuk dalam pelan lukisan untuk dimasukkan ke dalam borang ukur -boran buat untuk mengira anggaran kos bagi sesuatu projek pembinaan tajuk yang saya paling minat dalam subjek pengajian kejuruteraan awam ialah tajuk buku kejuruteraan. Dalam subjek ini, kami diajak untuk menggunakan alat Theodolite untuk mendapatkan nilai aras laras. Daripada nilai aras laras tersebut, kita boleh plot keratan membujuk buku aras untuk mendapatkan kawasan pemotongan dan kawasan penambakan kecerdasan awam adalah subjek yang menyeronokkan kerana kita dapat mempelajari apakah tingkat-tingkat dalam pembinaan sistem ruang untuk bangunan atau perumahan. Contohnya, untuk minum bangunan, kita perlu melalui lima peringkat bermula peringkat pertama iaitu peringkat perancangan. Yang kedua, peringkat analisis dan bentuk. Yang ketiga, peringkat pengurusan. Yang keempat, peringkat pembinaan. Dan yang terakhir sekali ialah peringkat penyerahan. Didik TV KPM Kembali dalam Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Wani Keri dan juga guru jemputan kita, Cikgu Wahidan Wahab. Okey, Cikgu, kita dah tengok pandangan calon mengenai subjek ini. Rata-rata mereka suka dengan subjek ini kerana banyak apa dia kata peringkat-peringkat. Saya ingat peringkat apa, pembinaan. Ada peringkat apa lagi, Cikgu, yang famous tu? Okey, Uh, dalam sesuatu pembinaan, mm -hmm. kita mesti melalui lima peringkat mm -hmm. iaitu peringkat perancangan yang pertama, okay. yang kedua peringkat analisis dari kebentuk, yang ketiga peringkat pengurusan, yang keempat peringkat pembinaan mm -hmm. dan yang terakhir sekali adalah peringkat penyerahan. Wow. Barulah uh, sesuatu bangunan atau pembinaan itu diserahkan kepada uh, pembeli. Oh jadi kalau mereka yang nak uh, bina sesuatu bangunan yang baru mereka kena lalui lima proses ini ya cikgu? Ya yeah, ha, yeah, betul Wah hebat mereka yang ambil subjek ni Okey jom kita nak berkenalan dengan student kita yang akan bersama dengan kita di studio hari ini Iaitu pelajar dari sekolah menengah teknik Kuantan Pahang Mari kita persilakan mereka Assalamualaikum Ah, ha, Boleh buka mic tu ha, Apa khabar semua? Sehat? Sehat. sehat Alhamdulillah okey kita nak perkenalkanlah ini anak murid kelas cikgu ya. Ah ya ada dua orang Aha. anak pelajar sekolah kelas saya okay. ah, dan dua dua orang lagi adalah pelajar lagi seorang cikgu Aminuddin. Oh cikgu lain tapi ah, cikgu cik... mengajar sekali hari ah, ini kita ah. ada Bashiruddin kita ada Aminuddin Alia Izati dan juga Khairunisa Khairuddin apa khabar ah. semua sehat ya? Semoga hari ini semua bersemangat untuk kita sama-sama belajar subjek pengajian kejuruteraan awam. Jadi cikgu, kalau cikgu sudah bersedia, anda di rumah pun sudah bersedia, jom kita teruskan dengan pembelajaran kita hari ini. Jadi sekarang ini uh, untuk road to success pada hari ini saya akan mengajar ataupun berkongsi uh, maklumat tentang tajuk satu dalam uh, tingkatan empat uh, iaitu tajuknya uh, pengenalan kepada kejuruteraan awam. Jadi nama mata pelajaran adalah uh, Pengajian Kejuruteraan Awam, kod kertas 3761. Subjek pengajian Kejuruteraan Awam ataupun ringkasannya PKA merupakan salah satu mata pelajaran elektif teknikal atau ringkasan MPEC dalam kelompok Sains, Teknologi, Kejuruteraan dan Matematik atau ringkasannya STEM. Mm <tuh>. Jadi uh, mulai pada tahun ini bagi peperis, uh, pelajar yang akan menghadapi peperiksaan SPM tahun 2021 ada berlaku sedikit perubahan uh, daripada segi format. Uh, jadi kalau kita lihat dekat sini ada empat lah yang akan saya uh, utarakan iaitu yang pertama uh, sebelum ni dalam peperiksaan Sejarah Pelajaran Malaysia uh, sebanyak tiga kertas iaitu kertas satu, kertas dua dan kertas tiga. Tetapi untuk bermulanya SPM pada tahun ini Uh, mereka ni hanya akan menuduki dua kertas saja iaitu uh, kertas satu dan kertas dua. Yang kedua uh, untuk uh, pelajar SPM tahun-tahun sebelum ini uh, untuk kertas satu dan kertas dua adalah uh, peperiksaan bertulis manakala kertas tiga adalah uh, kertas kerja, kerja khusus. Uh, tetapi untuk uh, bermula SPM tahun ini uh, hanya ada dua kertas saja iaitu kertas satu uh, peperiksaan bertulis Aa, dan kertas dua adalah aa, untuk aa, kerja khusus. Mm -hmm. Selepas tu yang ketiga, aa, bagi aa, kertas satu dan kertas dua, aa, markah yang diperuntukkan sebanyak 100%. Tetapi untuk pelajar SPM pada tahun 2020 ini dan seterusnya, aa, dia ada dua kertas iaitu markah bagi kertas satu hanya 70% dan markah bagi kertas dua aa, 30%. Maksud dia, Uh, untuk pelajar SPM tahun ini dan seterusnya uh, untuk kerja khusus yang pelajar buat tu ada markah sebanyak mm. 30%. 30 markah. Ha. 30%. 30%. Okey, dan yang terakhir sekali yang keempat uh, dalam kertas satu uh, untuk SPM tahun sebelum ni uh, soalannya adalah berbentuk soalan struktur ataupun isi tempat kosong sebanyak uh, 30, marka, uh, 30 soalan dengan markah 100% uh -huh. dan kertas 2 mempunyai 7 soalan uh, dan pelajar perlu menjawab 4 soalan isi dan 1 soalan kiraan uh, dan setiap soalan adalah 20 markah. Uh -huh. manakala untuk uh, soalan SPM bermulanya pada tahun ini dan seterusnya uh, yang mempunyai 2 kertas iaitu dalam kertas 1 dia ada 2 bahagian iaitu bahagian A dan bahagian B di mana bahagian A mempunyai 20 soalan dengan markah 60% uh, dan bahagian B ada 4 soalan uh, mungkin 4-4 tu soalan AC okay. ataupun 3 soalan AC satu kiraan dan setiap soalan tu adalah uh, diperuntukkan sebanyak uh, 15 markah maksud dia uh, untuk soalan uh, untuk peperiksaan SPM tahun ini dan seterusnya markahnya uh, ada 100% tetapi untuk kertas satu dia akan jadikan uh, sebanyak 70% sahaja. Hmm, dia akan combine. Ah, uh, combine dengan markah kerja khusus 30%. Ah, okay. uh, jadi uh, sekarang ni saya akan uh, ceritakan tentang tajuk-tajuk uh, yang ada dalam peringkat tempat. Uh, dalam peringkat tempat mereka akan uh, belajar uh, empat tajuk iaitu tajuk satu, pengenalan kepada kejuruteraan awam, uh, tajuk dua, uh, bahan dan struktur binaan tajuk tiga pembinaan bangunan dan tajuk empat ukur kejuruteraan. Dan bagi tajuk tingkatan lima hanya ada tiga tajuk saja iaitu ya tajuk yang pertama sistem pengangkutan dan kejuruteraan jalan. Uh -huh. Tajuk yang kedua sistem bekalan air bersih dan sistem penyaliran kumbahan domestik. Dan tajuk tiga adalah keus keusahawanan. Okey, keseluruhan ada tujuh tajuk sahaja. Ah, ada tujuh sahaja tajuk daripada aa, 4 dan, dan tingkatan Okey, okay, sekarang ni kita akan lihat aa, tajuk satu. Dalam tajuk satu iaitu tajuk pengenalan kepada kejuruteraan awam ni dia ada empat subtopik aa, iaitu yang pertama adalah kepentingan kejuruteraan awam, yang kedua nilai dan etika profesional, aa, yang ketiga keselamatan dan kesihatan pekerjaan di tapak bina. Dan yang keempat, penilaian dan pengurusan risiko. Jadi sekarang ini kita lihat apakah definisi kejuruteraan awam. Kejuruteraan awam ialah satu bidang yang berkaitan dengan perancangan, reka bentuk, pembinaan dan penyelenggaraan bagi kemudahan dan keselesaan kepada pengguna disamping memastikan alam sekitar sentiasa terpelihara. Jadi sebelum kita membuat sesuatu pembinaan, kita mesti buat perancangan dulu. Yeah. Kan? Ha, dia kita kena lihat apa potensi pembinaan yang kita nak buat dekat situ. Mm -hmm. Kan? Ha, contohnya macam dahulunya Sha Alam, a dulunya Syah Alam adalah satu kawasan estik kelapa sawit. Mm -hmm. tapi apabila mereka nak membangunkan kawasan Sha Alam, jadi masa perancangan awal dia orang Uh, membuat kawasan uh, membuat kilang-kilang di sana uh -huh. dan seterusnya kawasan Syaklam pada masa itu jadi kawasan perindustrian hmm. uh, dan daripada kawasan perindustrian itulah barulah uh, syarikat-syarikat peminat uh, datang untuk membuat kawasan perumahan kawasan sekolah uh -huh. uh, dan hospital-hospital dan okay. seterusnya lah. Okay, lepas tu untuk reka bentuk okay, untuk reka bentuk ini rekabentuk ni dia uh, dibuat oleh uh, jurutera mm -hmm. uh, dan uh, dia ada sebenarnya uh, dalam kejuruteraan ni dia ada dua pihak yang yang akan uh, membuat projek pembinaan ni. Mm. Yang pertama uh, projek pembinaan ni akan dibuat oleh uh, per, pihak perunding. Ya, okay. perunding akan membuat rekabentuk a uh, di pejabat dan uh, semua reka bentuk yang dibuat tu pelan-pelan yang dibuat tu akan diserahkan kepada jurutera yang berada di tapak bina. Mm -hmm. uh, jadi jurutera yang berada di tapak bina uh, akan mengikut semua lukisan kerja dan spesifikasi kerja yang dibuat oleh uh, jurutera yang berada di pejabat yeah. yang khas uh, membuat reka bentuk dalam uh, projek pembinaan. Okey. Okey, di samping tu uh, kenapa dalam kejuruteraan awam ada penyelenggaraan? Ha, kalau saya nak tanya pelajar saya ha, apakah yang dimasukkan sebagai penyelenggaraan? Hmm. Ha, ada pelajar nak cuba. Boleh. Ha siapa Apa nak cuba? Ha, makna mana penyelenggaraan ha. Apa itu penyelenggaraan? Kenapa ha. ada penyelenggaraan? Okay. Um penyelenggaraan bermaksud kalau um, tadi tengah bangun naik uh, nak pinggir basement. Ah okey. Betul okay. jawapan tu. Hmm. Maksud dia kalau contohnya pembinaan jalan raya, hmm -mm. ah jalan raya bila kita dah bina kan lama kelamaan akan berlaku kerosakan kepada jalan raya kan? Betul. Ah jadi di situlah perlunya ah, jurutera untuk membuat kerja-kerja penyelenggaraan. Hmm. Ah, okay. Jadi ah, dalam ah, keju, kejuruteraan awam ni bukan saja kita membuat pembinaan kita juga kena buat kerja-kerja ah, penyelenggaraan. Okey. Okey bagi kemudahan dan keselesaan kepada pengguna disamping memastikan alam sekitar sentiasa terpelihara. Maksudnya apabila kita buat sesuatu uh, pembinaan kita uh, tidak boleh mengabaikan alam sekitar. Contohnya kita nak buat satu pembinaan uh, di atas uh, contoh di atas bukit. Jadi kita akan potong bukit itu untuk buat pembinaan di atas bukit tersebut. Kita tak nak apabila kita buat pembinaan berlaku perkara-perkara yang uh, tidak baik kepada alam sekitar contohnya berlaku hakisan tanah ya, ataupun berlaku cerun runtuh, runtuh. Ha, tanah mm -mm. runtuh ha, jadi apa yang kita buat setiap daripada uh, semua kontraktor uh, yang akan uh, masuk tender untuk membuat sesuatu pembinaan dia perlu uh, membuat satu laporan yang dipanggil sebagai laporan penilaian kesan terhadap alam sekitar oh. ataupun dalam bahasa Inggeris Uh, ringkasannya EIA mm -hmm. Environmental Impact Assessment. Uh, jadi apabila uh, dia nak buat satu pembinaan di atas bukit, jadi kalau dia dah uh, dapati kalau mungkin akan berlaku yang macam saya kata uh, saya tadi, uh, mm -hmm. mungkin berlaku aksan tanah atau pecah runtuh, jadi dia mesti uh, bagi satu penyelesaian. Mm -hmm. uh, selalunya contoh saya bagi, uh, mungkin dia akan bagi tahu kita akan bina di di atas bukit tu tembok penahan. Mm -hmm. untuk mengelakkan berlakunya hakisan tanah ataupun cerun runtuh. Okey. Jadi laporan EIA itu adalah wajib mm -mm. bagi semua kontraktor kalau dia nak buat suatu pembinaan. Baik. Okey contoh pembinaan mesti wanita tanya apakah pembinaan yang apa apakah yang dimasukkan sebagai pembinaan. Mm -hmm. Okey jadi contoh pembinaan adalah semua jenis pembinaan contohnya pembinaan bangunan termasuklah pembinaan rumah, kondominium, kompleks membeli belah, jambatan, lapangan terbang, pelabuhan, mm -hmm. stadium, lebuh raya. Jadi lebuh raya sekarang ini banyak ringkasan. Yeah. Macam PLUS, LPT, Duke. Jadi mm -hmm. cuba saya nak tanya pada anak murid saya ni, siapa tahu apakah yang dimasukkan sebagai PLUS? PLUS? Ini pasal jalan raya ni. Ha ah, ini kalau selalu jalan-jalan uh, ni tahulah ah, cikgu. Ya yeah, betul. Okey plus tu masa dia projek lebuh raya Utara Selatan mm -hmm. yang bermula daripada uh, Bukit Kayu Hitam hingga ke Johor Baru. Mm ha -hmm. ah, jadi kalau macam LPT tu lebuh raya Pantai Timur kalau Duke ni di di KL uh, Damansara uh, Ulu Kelang Expressway. Yeah. Okey lepas tu di KL juga ada transit aliran-aliran ringan uh, iaitu LRT ataupun kalau di Pantai Timur sekarang ini yang dalam pembinaan projek laluan rel uh, Pantai Timur iaitu ringkasannya ECRL. Uh, di KL juga ada monorail. Lepas itu pembinaan termasuklah empangan, tembok penahan, uh, pemencah ombak dan lain-lain. Mm -hmm. Seterusnya kita lihat bidang-bidang dalam kejuruteraan awam. Jadi semua sekali ada sembilan. Iaitu yang pertama kejuruteraan struktur. Uh, jadi dalam uh, sesebuah bangunan, uh, struktur itu amat penting. Ha, jadi kalau contoh uh, sebuah bangunan struktur yang paling bawah. Ha, siapa tahu ni pelajar saya ni. Apakah nama struktur yang paling bawah? Struktur paling bawah. Alia asas. cuba. Karunisa, Karunisa nak cuba tadi. Ha, ha. Apa dia? Asas. Ya betul. Okey jadi struktur yang paling bawah adalah struktur uh, adalah asas. Uh, selepas tu di atas tu ada Uh, pangkal tiang mm -hmm. uh, lepas tu ada rasuk tingkat bawah lantai tingkat bawah sampailah struktur yang paling atas sekali siapa nak cuba siapa nak nama cuba nama struktur yang paling atas sekali dalam sesebuah bangunan bumbung bumbung ya betul ha. uh, bumbung ataupun mm -hmm. penutup bumbung mm -hmm. uh, penutup bumbung ni untuk melindungi uh, bangunan daripada hujan dan panas lah. ya yeah. okey okay. jadi uh, untuk tajuk yang kedua iaitu kejuruteraan geoteknikal yang ni khas uh, belajar atau mengkaji pasal tanah. Mm -hmm. Jadi setiap pembinaan yang kita buat uh, bukan saja struktur tu penting tapi kita juga uh, uh, keadaan tanah kita juga perlu uh, kuat dan dalam bahasa kejuruteraan awam uh, kita panggil kekuatan tanah sebagai keupayaan galas uh, tanah atau galas ringkasannya tanah. KGT. Okey. Uh, Okey selalunya keupayaan galas tanah ni kita nak mesti nilai dia mesti 100 kN Uh, per meter persegi. Mm -hmm. uh, jadi contoh saya bagi contoh kalau ada tanah contoh tanah paya, tanah berlumpur uh, ataupun tanah gambut, uh, tu adalah tanah-tanah uh, yang tak sesuai uh, dibuat pembinaan. Yeah. Maksud dia dia punya kupaan galas tanah dia adalah kurang daripada uh, 100 km per meter persegi. Mm -hmm. uh, seterusnya yang ketiga adalah uh, bidang kejuruteraan alam sekitar. Yang ni yang saya cerita tadi. Yeah. Uh, dalam uh, bidang kejuruteraan awam semua pembinaan ...mesti wajib ada... Uh, ...dipanggil sebagai laporan EIA. E -E. Uh, EIA? Maksud EIA. dia uh, ...Environmental Impact Assessment. Okey. Uh, laporan penilaian... ...ke atas alam sekitar. Kita tak nak kita buat pembinaan... Uh, ...berlaku benda-benda yang tak baik... ...di suatu kawasan tu. Betul. Uh, jadi, uh, yang keempat adalah... ...kejuruteraan pembinaan. Uh, yang ni bila nak buat... ...pelajar akan belajar... ...pasal kejuruteraan pembinaan... ...di mana... Uh, ...setiap pembinaan akan melalui... Uh, ...lima peringkat. Mm -hmm. uh, jadi... Boleh kita tanya pelajar apa ni uh, bagi tahu apakah peringkat yang pertama hingga yang kelima. Oh lima peringkat yang cikgu sebutkan ah, tadi. ya yeah, saja kita dah uh, uji ah. mereka ni. Siapa ingat? Kawan ah. dia ada sebut tadi. Yang pertama tadi peringkat apa? <laughs> kita Alia bagi seorang satu. Okey. Alia ah, boleh cuba. Peringkat yang pertama. Uh, peringkat pembinaan. Yang pertama pertama. Perikat apa yang pertama? Peran? Perancangan. Ya, yeah, perikat perancangan. Okey, seterusnya yang kedua. Kedua. Ha, ada yang nak cuba? Yang kedua. Ada kawan-kawan lain nak bantu? Perikat bentuk. Perikat bentuk. Perikat yang kedua, perikat apa? Perekat, ha, reka Betul ke? Perikat, ah, reka bentuk-betul tetapi depan dia apa dia? Perikat apa? Sebelum ha. reka bentuk tu? Ada ah, tertinggal. Ah, ada tertinggal. Ah, apa agak-agaknya? Siapa nak tolong? Siapa nak tolong? Karunisa. Bashir, tadi Bashir macam nak jawab sesuatu. Ah, peringkat yang kedua. Okey, mereka tengah mentelaah buku mereka cikgu. Nak jawab betul ni masuk TV ni. Okey, siapa ni? Husnazrin nak cuba. Hmm, peringkat yang kedua. Perekat yang kedua, perekat analisis dan reka bentuk. Analisis dan reka bentuk. Ah. oh, tertinggal satu perkataan. Ah, yang depan tadi kan? Okey. Ah, yang ketiga, perekat pengurusan. Yang keempat, perekat pembinaan. Dan yang terakhir yeah. sekali, perekat penyerahan. Aha. Jadi seterusnya, ah, yang kelima iaitu kejuruteraan geometrik. Ah, ini adalah khas ah, bahagian ukur kejuruteraan. Mm -hmm. ah, jadi pelajar akan didedahkan dengan kaedah-kaedah ukur yang kita akan gunakan. Uh, aya ada ukur ni ada uh, lebih kurang tujuh atau lapan iaitu uh, mereka ni akan belajar pasal ukur rantai ukur kompas mm -hmm. uh, dan dia orang ada uh, mereka ni akan diajar juga buat uh, macam kerja khusus uh, dalam ukur terdolat. okey uh, terolite okey seterusnya kejuruteraan pantai uh, ini adalah satu kejuruteraan di tepi pantai uh, selalunya kita akan buat uh, JT ataupun pemecah ombak ataupun mm -hmm. uh, buat di, uh, pelabuhan. Okey, contohnya kalau ombak uh, yang di tepi pantai uh, Kan kuat kan? Ah yeah. uh, jadi dia kena buat dulu pemecah ombak di di hadapan sikit daripada pantai tu supaya ombak yang datang yang kuat tu bila dia terhempas di pemecah ombak tu mm -hmm. uh, dia akan jadi uh, dia punya uh, arus dia jadi perlahanlah Di mm -hmm. tepi pantai. Okey. Uh, seterusnya uh, yang ketujuh iaitu kejuruteraan bahan. Ha, siapa ingat dalam kejuruteraan bahan, bahan binaan yang kita belajar dalam pembinaan? Ada empat. Ha, kita bagi seorang satu untuk jawab ni. Siapa nak jawab? Ada empat bahan binaan? Okey, Alia. Konkrit, cikgu. Okey, betul. Yang kedua? Yang kedua? Butter. Okey, betul. Butter. Butter. Yang ketiga? Ketiga. Setulang. Setulang. Ah uh, berkata dia dah nak betul lah tu. Uh -huh. Dia keluli, keluli. Keluli. Ah uh, samalah. Ah uh, tapi pasal bahasa kerja dia tertulang kan. Tertulang. Uh. Okey. Bagus bagus. Dan uh, dalam lagi sekali satu. Sekali. Apa? Um. Bahan binaan. Bahan binaan yang kayu. keempat. Bashir nak tolong? Kayu. Uh, ah yeah, ya betul. Kayu. Ah uh, kayu. Okay. Jadi bahan dalam pembinaan ni ada empat. Ah mm -mm. uh, iaitu yang disebut tadi kan, kayu, Uh, keluli, konkrit dan bata. Yeah. Ha, jadi kalau saya nak uji mereka ni, uh, apakah bahan dalam uh, konkrit? Apa bahan yang okay, Alia? Simen. Ya, yeah, betul. Okey, hmm. lagi. Batu kerikil. Ah, ha, Okey, betul. Okey. Lagi. Air. Okey, betul. Tiga, lagi satu. Ha. Air. Nazrin. Batu. Lagi satu apa dia? Okey, pasir apa tu? pasir? Ah okey, batu bau. Ba Jadi uh, a mana dia uh, batu bau maksud dia uh, dalam bahan konkrit ni dia ada empat uh -huh. iaitu yang pertama simen, lepas tu batu bau dia ada dua, batu bau halus dan uh -huh. batu bau kasar. Okay. Kalau batu bau halus tu pasir. Ah. Uh, batu bau kasar tu a uh, tu batu kelikir dia besar-besar sikit. Ah uh -huh. uh, dan lagi satu bahan dia air. Okey, baik. Itu bahan-bahan... Uh, uh, dalam konkrit. Uh, dalam konkrit. Okey, okay. cikgu. Sebelum kita sambung lagi nombor 8 dan 9 tu, apa kata kita berehat seketika? Kita bagi anak murid cikgu untuk mereka cek balik buku teks. Uh, ha, supaya lepas ni cikgu tanya, semua dah tahu dah jawapan dia apa. Okey, cikgu? Okey? Okay? Okay. Kepada anda semua, jangan ke mana-mana. Kita kembali dalam Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM TV KPM. Bertemu kembali dalam Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Wani Keri dan juga Cikgu Wahidan Wahab dari Sekolah Menengah Teknik Kuantan Pahang. Okey, Cikgu, jom kita sambung dengan bidang kejuruteraan awam ni, Cikgu. Dipersilakan. Jadi seterusnya kita sambung bidang kejuruteraan awam yang ke-8 iaitu kejuruteraan sumber air. Jadi dalam kejuruteraan sumber air ini, pelajar akan mempelajari pasal macam mana uh, daripada air sungai yang agak keruh tu uh -huh. dia akan melalui uh, beberapa proses iaitu dia akan melalui sembilan proses bermula daripada proses penyaringan hmm. sehinggalah proses uh, penyesuaian pH barulah air sungai tu uh, diagihkan kepada pengguna uh -huh. uh, di ke kawasan perumahan ataupun uh, kawasan agihan air okey uh, okey lepas tu dalam uh, tajuk 8 juga uh, mereka akan mempelajari pasal Uh, sistem perpaipan uh, dan kaedah agian air. Alright. Jadi seterusnya uh, bidang yang kesembilan a uh, iaitu kejuruteraan pengangkutan. Dalam ke uh, kejuruteraan pengangkutan yang mula-mula tadi kita lihat bagaimana nak buat uh, pembinaan uh, macam sistem aliran a uh, tersiringan iaitu LRT termasuklah kalau uh, untuk membina uh, untuk membuat pembinaan jalan raya di mana mereka akan mempelajari pasal lapisan-lapisan uh, uh, dalam uh, jalan raya. Uh -huh. uh, sebenarnya dalam lapisan jalan raya terbahagi kepada lima. bermula daripada lapisan yang paling bawah iaitu lapisan subgrade, uh -huh. atas dia lapisan uh, subtapak, atas lagi lapisan tapak dan yang terakhir adalah lapisan permukaan berbitumin. Hmm. Uh. Baik. Okey, bidang Hmm. Jadi ini adalah pihak-pihak yang terlibat dalam projek pembinaan kejuruteraan uh, awam. Jadi uh, kalau kita lihat dekat sini ada uh, enam uh, pihak yang terlibat bermakna uh, dalam sesuatu projek pembinaan enam-enam enam pihak ni uh, perlu ada. Yang pertama uh, dipanggil sebagai klien uh -huh. ataupun uh, pemaju. Uh, ini yang merupakan pemilik kepada projek pembinaan uh, yang dijalankan. Uh, mungkin uh, boleh daripada... Uh, pihak kerajaan, uh -huh. uh, pihak agensi ataupun uh, pihak swasta. Yang kedua, perunding. Perunding dalam bahasa Inggeris kita panggil consultant. Uh, merupakan pasukan teknikal profesional uh, seperti arkitek, jurutera awam, jurutera elektrik, jurutera mekanikal, uh, jurutera tanah dan jurutera bahan. Uh -huh. uh, semua ini adalah dipanggil sebagai uh, ahli profesional. Uh, seterusnya, uh, untuk membuat suatu pembinaan, kita perlukan uh, modal yeah. atau kewangan. Uh, jadi, kita perlukan institusi kewangan uh, di mana bank-bank tempatan uh, yang, uh, di, uh, yang untuk membuat pinjaman uh, perlulah berdaftar dengan bank negara. Mm -hmm. Seterusnya, yang keempat adalah pihak berkuasa. Ini uh, saya bagi uh, ringkasan. Yaitu uh, kalau yang pertama ni PBT Ini maksudnya pihak berkuasa tempatan uh -huh. uh, Kalau di Kuala Lumpur ni kita panggil uh, Dewan Bandaraya Kuala Lumpur lah yeah. uh, Atau kalau di Kuantan sekarang dah jadi bandaraya uh -huh. uh, Dia panggil uh, Dewan Bandaraya Kuantan okay. uh, Dulu dia panggil MPK Majlis Pembandaran Kuantan uh -huh. okay, Seterusnya JKR uh, Ni saya nak uji ni pelajar saya ni Apa maksud JKR pelajar uh, JKR Ada siapa nak cuba Bashir? Jabatan Kerja Raya Ya yeah, betul uh -huh. Jabatan Kerja Raya ptg siapa tahu ptg ptg jabatan tanah dan galian ya betul jabatan tanah dan galian jas hmm. jas jabatan, jabatan alam sekitar ya betul jabatan alam sekitar <laughs> semua basih jawab paling basih ha, ah yang ni tmb semua orang tahu tmb ah ha, tmb mesti tahu <laughs> tmb tenaga nasional berhad ah ya ah seterusnya jps jps Jabatan Pengairan dan saliran? Ah ha, betul. Uh, JPP JPP. Apa JPP? Uh, JPP. Perunisa? Jabatan Perhib Perkhidmatan Pem Auto. Pembentungan. Hmm. Ha. okey. Uh, lepas tu uh, Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia uh, dan pihak berkuasa lain. Uh, seterusnya pihak kelima adalah kontraktor Uh, yang akan membina uh, sesuatu projek pembinaan uh -huh. uh, dan yang keenam pembekal bahan dan alatan. Seterusnya kita lihat uh, apakah elemen yang perlu ada uh, bagi sesuatu pembinaan. Elemen ini adalah elemen yang uh, baharu. Uh -huh. Untuk uh, untuk pembinaan yang dahulu uh, mungkin tak masuk lagi elemen ini iaitu elemen kelestarian dan teknologi teknologi hijau dalam kejuruteraan awam. Malaysia sebagai sebuah negara membangun tidak terkecuali daripada mengamalkan unsur elemen kelestarian dan aplikasi elemen teknologi hijau dalam pembangunan yang dijalankan. Pembangunan yang dilaksanakan perlulah menerapkan elemen kelestarian agar memberikan kesan positif yang merangkumi aspek alam sekitar, pematuhan konsep kelestarian dan kehidupan berkualiti. Seterusnya, apakah kepentingan kejuruteraan awam dalam pembangunan lestari? Yang pertama, pengangkutan. Jadi dalam kejuruteraan awam, kita nak pengangkutan ini dapat mengurangkan kesesakan lalu lintas dan pencemaran udara dengan menyediakan sistem pengangkutan yang lebih teratur, berkesan dan mengurangkan pencemaran udara. Jadi itu sebab kalau kita lihat di kawasan bandar-bandar, contohnya di KL, kita dah buat satu macam dipanggil sebagai sistem aliran uh, ringan, transit ringan iaitu LRT monorel yeah, uh, jadi semuanya itu adalah untuk uh, mengurangkan uh, pencemaran udara betul uh, yang kedua uh, binaan bangunan jadi dalam binaan bangunan ni sekarang ni kita uh, kalau boleh nak kurangkan penggunaan tenaga mm -hmm. uh, contohnya uh, penggunaan panel suria uh, penggunaan siling tinggi jadi penggunaan siling tinggi akan uh, menjadikan um, menjadikan uh, ruang pengudaraan yang baik dan kita boleh mengurangkan penggunaan uh, penyaman udara mm -hmm. atau aircon. Uh, selepas itu penggunaan binaan kaca. Uh, siapa tahu? Uh, saya nak tanya pelajar saya ini, kenapa kita uh, menggunakan penggunaan binaan kaca? Kita nak kurangkan apa dalam bangunan kita? Uh, nak kurangkan penggunaan apa? Haba. Ah uh, betul? betul untuk eh. uh, mengurangkan pengurangan haba ataupun. ...kita boleh elakkan penggunaan lampu-lampu yang banyak. Mm -hmm. Jadi kita boleh gunakan bangunan kita... ...banyakkan menggunakan binaan kaca. kaca. Iaitu seterusnya tong kita semula. Yang ini tong yang kita dah asingkan. Maksudnya untuk, tong yang ini untuk kertas saja. Yang ini untuk kaca saja. Yeah. Yang ini untuk plastik saja. Lepas tu sistem penuaian air hujan. Dan seterusnya penanaman tanaman hijau. Maksudnya kalau kita buat sesuatu, sesuatu pembinaan... ...kalau kita terpaksa terbang pokok... Kita akan uh, tanam semula pokok-pokok itu -pokok semua. Uh -huh. uh, seterusnya, saliran. Uh, dapat mengelakkan berlakunya banjir kilat, terutama di kawasan bandar. Contoh penyelesaian ialah pembinaan tebatan banjir uh, dan mendalamkan sungai-sungai sekitar bandar. Uh, saya nak uji uh, pelajar saya, apakah yang dimasukkan sebagai banjir kilat? Banjir kilat. Karen, Nisa nak cuba? Um, banjir kilat itu macam dalam keadaan yang ini macam hujan lebat satu sesuatu bandar tu menjadi banjir disebabkan pembentukan sebab tak ada saliran yang baik. Okey. Hmm, betul. Okey, boleh terima jawapan tu. Jadi banjir kilat ni sebenarnya sebab apa banjir kilat ni berlaku? Sebab mungkin longkang-longkang yang ada tu ya, saliran yang ada tu terlalu kecil menyebabkan bila hujan turun dengan lebatnya air yang air hujan yang turun tu tak dapat disalirkan dengan cepat. Ya, betul. ke ke tempat yang sepatutnya jadi berlakulah banjir secara tiba-tiba. Ya. Okey, tiga kepentingan. jadi sub topik yang seterusnya yang kedua iaitu nilai dan etika profesional. Etika merupakan satu panduan kepada tenaga kerja profesional pihak perunding seperti arkitek, jurutera untuk membina, meningkat dan mempertahankan integriti, kejujuran dan maruah profesional. Mm -hmm. Jadi, kita uh, semua uh, ahli profesional uh, iaitu perunding uh, perlu mempunyai uh, nilai dan etika profesional. Okay. Seterusnya, uh, untuk topik yang ketiga iaitu keselamatan dan kesihatan pekerjaan di tapak bina. Jadi satu atau keselamatan dan kesihatan pekerjaan ataupun ringkasannya AKKP uh, telah diwartakan pada tahun 1994. Uh, fungsinya adalah untuk uh, adalah untuk menjaga uh, kita memberikan uh, pampasan sekiranya berlaku kemalangan kepada pekerja. Mm -hmm. uh, Faktor kemalangan di tapak bina. Faktor kemalangan di tapak bina ada empat iaitu yang pertama persekitaran tempat kerja yang kedua, cara pengangkutan dan peralatan mengangkat. Yang ketiga, jentera. Dan yang keempat adalah perancah hmm. ataupun scaffolding. Seterusnya, langkah-langkah keselamatan dan kesihatan pekerjaan. Yang ini semua untuk melindungi pekerja-pekerja daripada berlaku kemalangan. Iaitu, diadakan polisi keselamatan, jawatankuasa keselamatan dan kesihatan, mentafsir risiko, pendidikan dan latihan. Okey cikgu, mungkin ada yang tidak tahu perancah uh, perencah tadi itu macam mana cikgu? Perancah. Okay. Perancah, perencah itu perencah masakan, perancah. Siapa tahu perancah? Okey, saya nak tanya pelajar saya, agak-agak perancah ni warna apa? Perancah warna apa? Oh, ada warna-warna juga cikgu. Ha, ada warna dia kalau tengok dekat tapak pembinaan tu, hmm. uh, mungkin dia uh, mereka ni perasan. Hmm. Warna apa selalunya perancah? ataupun bahasa Inggeris panggil scaffolding. Oh, apa tu Husnazrin? Mungkin boleh terangkan? Rancah tu warna silver. Ah, warna okay. silver. Betul? Okey, ada perancah yang warna silver atau ada perancah yang warna oren? Ah hmm. perancah ni contohnya kalau di tepi bangunan tu ah contoh dia nak buat kerja-kerja mengecat, ah mm -hmm. dia akan susun perancah tu yang besi-besi tu, yang bersilang-silang tu ah oh. untuk untuk kerja-kerja contohnya macam kerja melepa, plaster, mm -mm. kerja mengecat. Okey, ah, baik. Itulah yang nama pakai perancah. dah jelas apa itu perancah. Okey. Bukan perancah. eh? Bukan. <laughs> perancah. Okey keceterusnya okay, topik yang keempat iaitu penilaian dan pengurusan risiko. Untuk memastikan para risiko dan ketidaktentuan serta peluang yang wujud diurus secara berkesan supaya projek diuruskan dengan jayanya dalam menepati tempo, kos dan kualiti yang uh, ditetapkan. Mm -hmm. uh, jadi kalau tadi uh, wanitanya perancah yang mana kalau perasan uh, kita boleh lihat dekat sini ada yang yang besi yang bersilang-silang ni. Ya, yeah, okey. Uh, Okey, saya nak situ. tanya pelajar saya ni, kalau sesuatu peminaan kenapa dia pasang jaring yang warna ada warna hijau, ada warna biru ni? Siapa nak jawab? Hmm, kenapa agak-agak ya? Siapa nak cuba? Bashir lah. Ah, ha, Karunisa. Boleh, siapa-siapa? Untuk keselamatan. Ah, ha, ya betul. Untuk keselamatan. Kita tak nak nanti uh, katalah bangunan tu sampai uh, tingkat 10 takut ada macam batu bata ke terjatuh ke ada hmm. terkeluar daripada kawasan pembinaan tu okay. takut ada laluan kenderaan ke di bawah kan yeah, jadi dia akan tersekat dengan jaring keselamatan itulah hmm. seterusnya proses pengurusan risiko ada lima, iaitu yang pertama mengenal pasti aktiviti kerja di tapak bina yang berisiko yang kedua menganalisis risiko yang ketiga menilai risiko, yang keempat mengawal risiko dan yang kelima dokumentasi risiko. Mm -hmm. Seterusnya, apakah yang dimasukkan sebagai HIRAC? HIRAC ni dalam bahasa Inggeris dipanggil sebagai Hazard Identification, Risk Assessment and Risk Control, ataupun dalam uh, dalam BM bahasa Malaysia disebut pengenal pengenal pastian hazard, Penaksiran risiko dan kawalan risiko. Write, amat penting dalam usaha merancang, mengurus dan melaksanakan sesuatu operasi, sesebuah organisasi. Hazard ialah suatu puncak atau sesuatu keadaan yang mempunyai potensi yang boleh mendatangkan mudarat. Dan risiko ialah kecenderungan ataupun kemungkinan berlakunya suatu perkara buruk kesan daripada pelaksanaan sesuatu uh, tindakan. Jadi dalam pembinaan ini, uh, perkara yang paling kita titik beratkan adalah keselamatan. Yeah. Kita nak elakkan berlakunya kemalangan di tapak bina. Ya. Mm -hmm ini adalah tujuan high ride. Right. ada tiga iaitu yang pertama untuk mengenal pasti semua faktor yang mungkin boleh mendatangkan mudarat kepada pekerja dan orang lain. Yang kedua untuk mempertimbangkan kemungkinan mudarat tersebut menimpa sesiapa dalam keadaan tertentu dan keterukan yang mungkin boleh timbul daripadanya. Dan ketiga untuk membolehkan majikan merancang, memperkenalkan dan memantau langkah keselamatan untuk memastikan risiko tersebut dikawal secukupnya sepanjang masa. Mm -hmm. Tujuan high sebutan dia high right high right ha high right tu dalam high right. bahasa inggris okey seterusnya carta aliran proses high right jadi ada enam iaitu a mula-mula sekali kita akan mengelaskan aktiviti kerja yang kedua perundingan bersama antara wakil majikan dan wakil pekerja yang ketiga mengenal pasti hazard yang keempat penaksiran risiko yang kelima, menyediakan pelan tindakan kawalan risiko jika perlu. Dan yang terakhir sekali, pelaksanaan. Hmm. Okey, itu nampaknya proses high rate dan cikgu dah nak masuk ke soalan kan cikgu? Ha, kita ha, lepas ha, ni kita akan masuk soalan, contoh-contoh soalan. Ya, kita dah nak masuk contoh-contoh soalan yang paling menarik ni kita dapat uh, buat sama-sama soalan dan kita test uh, apa persediaan anak murid cikgu ni dah bersedia ke belum nak duduk untuk kertas ni. Tapi sebelum tu, jom kita berehat dulu dan jangan ke mana-mana. Kita kembali selepas ini dalam Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Bertemu kembali dalam Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Wani Kiri dan juga masih dengan Cikgu Wahidan Wahab serta anak murid dari Sekolah Menengah Teknik Kuantan Pahang. Baik Cikgu, ini kita nak tanya lah anak murid Cikgu ni masih bersemangat lagi tak? Okey tak nak jawab soalan ni? Dah bersedia ke belum? Dah? Dah. Ya. Okey eh. Alright, cikgu pun dah sediakan contoh soalan. katanya ada dalam empat soalan ni cikgu. Ah ya, Wani soalan. pun tak sabar nak belajar juga nak cuba jawablah kalau Wani tahu lepas apa yang cikgu ajar tadi kan. tapi sekarang ini kita dah masuk segmen terakhir. Sama-sama nak -sama buat soalan. Jom cikgu. Kita teruskan dengan sesi kita. Jadi sekarang ni kita lihat contoh soalan yang pertama. soalan ni adalah soalan dalam bahagian A uh -huh. iaitu isi tempat kosong jadi kalau lihat yang dia bagi ni ini adalah apa ni? Ini adalah yang mula-mula tadi saya beritahu iaitu definisi kejuruteraan awam. Ah. jadi dalam definisi kejuruteraan awam yang saya bagi panjang tadi dia kosongkan ada empat tempat. Mhm. Uh -huh. kan, ah jadi pelajar dalam ah, kalau dalam perlesen pelajar, pelajar akan penuhlah isi ah, tempat kosong yang disediakan tu. Uh -huh. ah, jadi elok juga ni empat sebab kita bagi seorang satu. Ah okey. Ah, jadi ah, soalannya kejuruteraan awam ialah satu bidang yang berkaitan dengan ah, dot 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 reka bentuk ah, tempat kosong dan tempat kosong bagi memberi kemudahan dan keselesaan kepada pengguna disamping memastikan apa sentiasa terpelihara. Ha, kita bagi ah, seorang okay. satu. Siapa yang nak mula dulu? Yang so, pertama ah, jawapan tu, yang apa apa pertama. jawapan yang pertama. Okey, perancangan. perancangan. Siapa jawab tu? Karunisa dengan Bashir. Okey, Karunisa dulu okey yang pertama. Karunisa. Okay, perancangan. Ya betul, perancangan, perancangan reka bentuk. Okey, yang petak kuasa yang kedua siapa nak cuba? Pembinaan. Pembinaan betul dan petak yang ketiga Alia ke Husna Ah penyelenggaraan, penyelenggaraan oh, Alia ada yang keempat. Disamping memastikan Husna Nazrin. Nazrin. Alam sekitar. Ya betul alam ya. sekitar sentiasa terpelihara. ini adalah contoh bahagian A hmm. iaitu apa ni isi soalan isi tempat kosong atau soalan suto. Jadi kita lihat seterusnya untuk contoh soalan yang kedua. Soalannya Nyatakan empat bidang dalam kejuruteraan awam. Jadi, kalau kita lihat tadi, bidang-bidang dalam kejuruteraan awam ada sembilan. Mm -hmm. Jadi, dalam soalan ini hanya tanya empat. Jadi, kita bagi soalan satu untuk menjawab. Okey, jom. Siapa yang nak jawab soalan pertama? Kita ah, pilih... Kejuruteraan alam sekitar. Okey, Khairul Nisa. Ah, Khairul Nisa bagitahu kejuruteraan alam sekitar. Betul. Yang kedua? Betul. Bashir? Kejuruteraan berkaitan. Kejuruteraan bahan betul Yang ketiga Kejuruteraan struktur Betul hmm? Kejuruteraan struktur Yang keempat Kejuruteraan geometrik ha, Kejuruteraan geometrik Atau ukur kejuruteraan hmm. Okey jadi empat Jadi semua skala ada sembilan Kita test lagi sekali ha -ha. Mereka ni Lagi lima tu Cuba. Jawapan lain ha, Jawapan oh, selain okay. daripada Yang telah disebutkan tadi Okey jom kita mula dengan Khairul Nisa kembali Bagi jawapan yang lain Daripada tadi kejuruteraan pembinaan. Ya betul, kejuruteraan uh -huh. pembinaan. Seterusnya? Okay. Bashiruddin. Kejuruteraan pantai. kejuruteraan pantai, ya betul? Okey. Kejuruteraan sumber Sumba air. Kejuruteraan sumber air betul? Kejuruteraan pengangkutan. Kejuruteraan pengangkutan. pengangkutan. Ha, jadi dekat situ mereka dah sebutkan lapan. Ada lagi satu je lah. Ya. Yeah. Cegu ni memang dalam exam pun dia akan tanya soalan macam lah. Ya, untuk bahagian A. Ah, untuk bahagian A ni dia akan bagi soalan isi tempat kosong mm -mm. ataupun soalan struktur. Okay. Yang kalau yang bahagian B soalan esei. Okay. 15 markah. Saya rasa kalau cikgu bagi soalan macam ni dekat mereka, cikgu dah boleh dapat full mark lah ha, cikgu. Ah itulah. Ha. Boleh dia skor dalam SPM ya, kan. Ya, hari ni pun cikgu suruh tanya lagi, bagi lagi empat yang tak ada dalam soalan pun mereka boleh jawab. Apa tak lagi soalan-soalan lain cikgu. Jom kita cuba soalan seterusnya. Seterusnya soalan ketiga. Ah iaitu, nyatakan tiga pihak berkuasa yang terlibat dalam projek pembinaan kejuruteraan awam. Jadi kalau kita lihat tiga pihak, pihak yang terlibat tadi, kalau tak silap saya, ada banyak juga tadi. Ya, yang betul. ringkasan juga tadi. Ada dalam, dalam tadi. enam. Tadi. Ha, lebih kurang. Mm -mm. Okay, kita cuba tengok uh, mereka ni Kita okay. cuba menjawab. Kita mulakan dengan Khairul Nisa kembali. Klayet. Klayet. Betul. Betul. Atau apa pemaju. Selanjutnya Bashir. Perunding. Perunding. Perunding betul. Okey. Seterusnya. Alia. Institusi kewangan Ya betul hmm. Institusi kewangan ah, Akhir sekali Husna Nazrin? Pihak berkuasa Betul Pihak berkuasa yang tadi PBT, JKR semua kan mm -mm. Ah, Jadi ada lagi dua Apa dia lagi dua? Ah, siapa nak cuba? Ah, siapa nak cuba eh. lagi dua? Karunisa. Nisa Oh Karunisa Nisa terlupa nak unmute mic Okay Karunisa Nisa bagi satu Bashir bagi satu Okay kontraktor. Ah betul kontraktor dan lagi satu last pembekal bahan dan alatan. Ya, yeah, pembekal Yay. bahan dan alatan. Hebatlah mereka ni cikgu. Bangga cikgu. Apa cikgu Wahidan hari ni anak murid semua jawab betul ni. <laughs> Okey, ni soalan yang terakhir cikgu. Jadi ini soalan keempat. Keempat. Okey. Keempat iaitu nyatakan tiga kesan positif dalam pembangunan lestari. Maksudnya, bila kita buat pembangunan lestari Apakah tiga kesan yang positif? ini ha, memang yeah. ada tiga je. Tadi kalau ingat tadi kan? Ya. Yeah. Kalau macam tiga kesan positif ni cikgu, uh, kena bagi jawapan dari uh, buku teks lah kan cikgu. Bagaimana uh, kalau mereka bagi jawapan luar pada buku teks? Okey, kalau ada jawapan daripada luar, maksud dia jawapan tu kalau kita fikir logik uh, boleh terima, mm -hmm. uh, jadi kita akan terima juga. Okey. Uh, tak ada masalah. Sebenarnya uh, dalam uh, kejutan awam ni kadang-kadang ada pelajar yang dia baca bahan daripada abang atau kakak dia yang berada di di universiti. Oh. jadi mungkin ada jawapan-jawapan yang kita boleh terima. Uh -huh. yang tak ada dalam buku teks a 34 35 tapi kalau ada pelajar yang melihat jawapan itu ada dalam buku abang, -abang atau kakak yang yang berada di di universiti uh -huh. kita tetap, tetap terima jawapan tu. Yang penting jawapan itu betul lah betul kan. Betul topologi. Ha. okey jom so kita nak tanya siapa nak cuba ni 3 kesan positif. Cikgu nak pilih siapa Cikgu? Nak pilih siapa? Siapa dulu? Okey kita bagi Alia dulu lah. Alia. Okey, go Alia. Ah, uh, pematuhan konsep kolesterolnya. Okey. Yang pertama okey. Mhm. Uh -huh. Seterusnya. Seterusnya yang siapa? kedua. Thank you Alia. Hidupan berkualiti. Okey, yang kedua. Hidupan berkualiti. Ah, ha, hidupan berkualiti. Yang ketiga lagi satu. Kehidupan sekitar. Ah betul. Alam Sekitar. Alam Sekitar. Betul, tiga-tiga itu cikgu? Ya, tiga-tiga betul. Okey. So, Masih betul jawapan mereka. Okey, ada satu lagi soalan. Ini soalan yang terakhir. Nyatakan empat ciri-ciri bangunan lestari. Bila kita nak buat sesuatu bangunan, apakah kita nak jadikan dia satu bangunan yang lestari? Maksudnya, adakah berlaku apakah yang kita boleh jimatkan Ha, yang tadi ni yang saya bagi tahu tadi. Ada empat. Hmm. Siapa yang nak cuba? Bashir. Penggunaan binaan kaca. Penggunaan? Binaan kaca. Ya, penggunaan binaan kaca. Ah. Maksudnya kita boleh mengurangkan uh, penggunaan tenaga elektrik, lampu. Ya, betul. Okey, seterusnya? Penggunaan panel suria. Okey, penggunaan panel suria Surya. kita menggunakan tenaga daripada solar mm -mm. dan itu pun boleh uh, menjimatkan tenaga elektrik di uh, di kawasan rumah. Ya. Yeah. Ketiga Usnazri. Penggunaan oh Alia, okey okey. Lagi sekali Alia. Uh, penggunaan siling tinggi. Ya, yeah, betul. Penggunaan siling tinggi uh, menyebabkan kita boleh mengurangkan penggunaan penyaman udara ataupun uh -huh. aircon. Okey. Dan akhir sekali sistem penuaian air hujan. Ya, betul. Sistem penuaian air hujan ni uh, sekiranya berlaku kemarau, mm -hmm. kita boleh uh, menghasilkan uh, apa ni air hujan. Okey. Alright. Nampaknya jawapan untuk soalan ni pun Mereka dapat betul semua empat markah Total soalan semua mereka dapat full mark dah tu cikgu Mana dia ini adalah contoh-contoh soalan daripada bahagian A Iaitu soalan isi tempat kosong Tapi untuk soalan bahagian B Soalan isi untuk tajuk satu ni mungkin tak lah. Mm -hmm. Sebabnya um, Apa ni Untuk soalan esei ni uh, Mungkin pada Tajuk yang kedua mm -hmm. ha. Okay Baik Tapi sebelum tu cikgu um, Kita nak tanya Anak murid cikgu lah Kalau ada soalan apa-apa Nak diajukan kepada cikgu Untuk kali terakhir ni Ada tak? Okey, tak ada. Nampaknya semua dah 100%, 100 faham. Okey, tapi sebelum itu, sebelum kita tamatkan kita punya sesi pembelajaran hari ini, kita kalau boleh nak dengarlah kata-kata semangat daripada cikgu dan rumusan untuk sesi pembelajaran kita pada hari ini. Dipersilakan cikgu. Jadi untuk sebenarnya dalam subjek atau mata pelajaran pengajian kejuruteraan awam ni Sebenarnya dia adalah uh, ianya bukanlah satu subjek yang sukar. Mm -hmm. uh, jadi ke, kalau kita lihat dalam subjek pengajian kejuruteraan awam ni uh, dia lebih kepada subjek uh, untuk uh, mengingat fakta-fakta mm -hmm. yang ada diberikan uh, dalam uh, pengajaran. Yeah. Uh, jadi kalau pelajar boleh uh, mengingat fakta-fakta saya rasa uh, pelajar boleh uh, skor ataupun uh, mendapat Keputusan yang cemerlang yeah. untuk subjek uh, pengajian kejuruteraan awam ni. Mm -mm. Okey, itu uh, rumusan untuk hari ini cikgu. Cikgu ada kata-kata semangat tak nak diberikan kepada anak murid cikgu yang menonton di luar sana. Okey, jadi untuk pelajar-pelajar uh, semua yang mengikuti uh, pengajaran saya pada hari ini, iaitu bagi mata pelajaran pengajian kejuruteraan awam, uh, jadi apa yang penting uh, dalam subjek pengajian kejuruteraan awam ni? Uh, pelajar kena uh, menguasai konsep-konsep dalam sesuatu subtopik. topik mm -hmm. uh, dan sebenarnya dalam pengajian subjek pengajian kejuruteraan awam ni ada ada juga soalan-soalan kiraan yeah. uh, di mana pelajar perlu uh, menghafal formula-formula. Mhm. Mm Okey. Baik cikgu, terima kasih atas segala ilmu yang dicurahkan pada hari ini dan Wani doakan kepada anak murid cikgu juga Ali Aizati, Bashirudin, Khairul Nisa dan juga um, Hus Nazrin berjaya memperoleh markah yang cemerlang untuk subjek ini ya cikgu. Okey jadi Wani nak ucapkan terima kasih kepada cikgu Wahid dan Wahab selaku pegawai perkhidmatan pendidikan siswazah dan juga pelajar dari Sekolah Menengah Teknik Kuantan Pahang kerana bersama dengan kami pada hari ini. Jangan ke mana-mana kita jumpa pada episod akan datang hanya dalam Road untuk sukses SPM 2021, bersama dengan saya Wani Carey. Bye bye. Dede TV KPM. Hai assalamualaikum, saya Mama kepada Denise Syaikal pelajar Kejuruteraan awam SPM 2021, Sekolah Menengah Teknik Kuantan. Aish, sayang, uh, I know this is your first step to build your success in future. So I hope you work for it, you prove it, and you achieve it. I love you.